Program khatan beramai-ramai menjadi tradisi setiap kali musim cuti persekolahan. Tumpuan terarah bagi membantu golongan kurang berkemampuan. Mengambil inisiatif itu, UMNO bahagian Kubang Kerian menganjurkan program kepada kanak-kanak berusia 7 hingga 12 tahun. Program secara berkala ini melibatkan 50 hingga 60 peserta setiap minggu. Dan kalau sekiranya ada lagi permintaan seperti rancangan kita, kita akan usahakan lagi, kita akan buatkan lagi. Jadi kita akan berbincang dengan pihak-pihak hospital supaya membantu menolong antara kita dengan mereka untuk kepentingan dan kemajuan kemahuan rakyat. Beliau menyatakan demikian selepas menyempurnakan majlis perasmian program berkhatan di Klinik Kesihatan Wakaf CIA. Mereka yang terpilih menyertai program ini menghargai usaha yang dilakukan. Sebab tak takut sebab ramai saya. Mula-mula takut juga. Lepas tu lepas pada esok nak takut lagi dok? Sakit ke dok? Alhamdulillah tahun ni program bersunat berjalan lancar dan seperti biasa kita ada 50 kanak-kanak dan mereka alhamdulillah setakat ni tak ada yang menangis kuat lah.